Mau kau tahu nara aja. Ucin tu cari nuari bagi cematahim. Ucin Hindu. Kuli cecah ni sudah ni. Kuli sangat kan dah jenam mai. Kena Hindu je. Ah, kuli cecah tu sudah. Kena ini nusan. Ini nusan tu dah he. Heret. Mata udah lagi ni mungkin. Lagi ni. Sama kau. Abilah. Yes sir. Dot puno ra kholle tibe khon dot puno sar ahon dot puno rojon shuru chole se dot puno de accha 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 kala dadi accha ami ji ro accha ichana thara sait nai ami sait no tension sir no tension life is a game of competition bole cha janu sin antara accha kala dadi nan hi nan de hoyechi sar dot puno ha duger sar Bos, kalau kita, kalau kita. Halo. Halo, terbaca dot puno. Udah bagus tuh. Tuhan, terbaca. Yo di aro, yo di, yo ni nau. Ambagan atau satu mi ambagan. Acami izin hanya ya. Jangan khawat, hubat jangan hinam. Ambagan udah nggak hote. Tambah lagi jam nih kata le. Oh iya baca lagi. Bos pun nasiun. Ezo, ezo, ezo. Semut jane. Bisa berang itu malu. Oh no. Iya. Bajiri nanti. Hey. Bos pun nasiun. Are you no like inspector dabe dai kalre dirago stame ole lai chate paji jale pari bakke onno dine no ari ba mara ga inna chine kya ekar Thank you, sir. Thank you. Ada apa lagi? Kamu siapa lagi? Si pura, si pura sah pura orang ni. Thank you, sir. Wah, semua ni semua ni orang ni. Ini kira mana orang ini? Iya tak. Sial, guli lah nak. Oh sam, iya apa tu sam? Nada lah, level satu dah ya kan? Osar, macam macam orang tua ni pun tak. Ayah, barat tinggal guli. Osar, jibun jalan, jibun jalan, jibun nampak sar. Orang jalan tu kurang pasar. Jabang guli, sar. Sar. Osar. Tuh pun orang cina jenuh, judi jenuh orang umumnya mana ni? Mau kita mau huru-huruan suruh dia cari bakat teh. Sar tinggal ame. Tuh dia ilek pertanda kita nak kasih dia nurinya. Tinggal manus. Sar guni mana? Mai muset, nanti kakak saya cicit cicit aku mau rawung ni sabar ibu mau. Isin dia nurit. Bos,
ओ बॉस बना नहीं दिए चटिया था बचा बचा ओ बुद्धो आ जाते हो बुद्धो बाबान ये अब तो दो ये भी ये भी ओए गो में चटे दावे चटे ये भी दावे ओ बुद्धो बॉस चटिया था नौबत है चटिया था Oi, di dia, guli otak jadi. Tenang jadi. Bom mati di dia. Ho. Osar guli beri onna. Cetonggoi. Niar sal, saya tujuan. Hei, mana dia? Cetonggoi. Azor mui. Cina tau cu, mui lah lor dimi. 1, 2, 3. Cek guli beri. Beri onni lapat dia mas. Osar, nolai kau bayar cara beri dulu. Oh no. Osar. Ije muri tuh mama kau cerita apa dah? Oh, sama nama kau sih di. Oh, wah, mama kau sama nama kau sama sih. Oh, sama nama kau sih di. Ije. Mau kau tahu nara dia kat sini? Tapi, mantar ni, mau kau tahu botol tu dia jut eto. Ah, oh bos, botol tu dia. Botol tu dia. Jelas kau dia. Dia kabel nanti lihat eh. Ibal nanti tu. Eh kat terai nuar orang eh. Abil dah terai kat terpun siapa dah nuar orang eh. Oh apa? Kau macam apa? Direct saya nak lakukan apa? Yang tiba hendak jalan. Oh apa? Di kau. Di kau dah kau. Ni lomba tu. Terai tu mood lak eh. Iya kabel nanti tu. Ibal nanti tu. Mana bici apa? Boleh macam eh. Macam. Kau kau mati dong nanti. Ba, tarap pun kau tiga on. Di zon itu nanti zon habil lah jalan. Kau masuk ke sedam dah. Korea orang nuar lak. Padahal kau mardi tu. Udah. Jadi, apa? Jadi.